station berikutnya. Conlay Complex Drop. Next station. Conlay Complex Drop. Kuchai. Next station. Kuchai.
Pintu di sebelah kanan akan dibuka. Exit to the right door. Station berikutnya, Sungai
Plaza Exchange, Samsung Galaxy. Stesen pertukaran ke MRT Laluan Kajang. Next station, Tun Plaza Exchange, Samsung Galaxy. Interchange station with MRT Kajang Line. Anda berada di Tun Plaza Exchange, Samsung Galaxy. You're now at Tun Plaza Exchange, Samsung Galaxy. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. Exit to the right door.